Okay, now. Another video. Bila dia buat bodoh. Bila dia buat bodoh, tiba-tiba dia ignore kau. What happened? Because ada somebody ask me this question, what should I do kalau dia buat bodoh je dekat I? So this is the reason why I made this video. Okay, now I nak tanya you dulu, reverse psychology again. Kalau kau buat bodoh dekat someone, selalunya kenapa? Kenapa kau buat bodoh? Kenapa? Okay, now because First of all, I nak tahu, I nak you, you kan sendiri kena kenal dynamic you dengan dia. You punya dynamic of relationship dengan dia. Maknanya, are you guys like macam baru kenal? Ataupun you are already in relationship, maknanya dah 4 months, 3 months, blah blah blah. Ataupun you guys are just fuck buddy. Faham tak? Kalau katakan kau baru kenal dan actually kau katakan contoh, kau just fuck buddy, maknanya you only see him for sex. I terus terang cakap dengan you, ada yang macam tu. So kalau katakan you ada dua ni, maknanya antara kategori you baru kenal dia, you tak apa kenal dia sangat, biasa-biasa je, and also you are fuck buddy, I nak you bila dia buat tak tahu tu, dia buat bodoh kat you tu, don't take it so hard. You faham tak? Jangan terasa sangat. Okay, now katakan you are already in a relationship with him, tiba-tiba dia buat bodoh. Okay, tiba-tiba dia buat bodoh. Okay, I nak bagi you empat benda yang kemungkinan main dalam kepala otak dia, kenapa dia buat bodoh. Because again, this is reverse psychology. Okay, nombor satu, dia dah bosan dengan kau. This is the first reason. Dia dah bosan dengan kau, dia himas. Especially kalau you are the type yang sangat needy. Dia bosan dengan kau, dia buat bodoh. Dia macam, ya aku himas ada ni. And also because you fucked up. Adalah satu benda yang dia you buat tu yang dia tak suka. Sebab tu dia buat bodoh dengan kau. Lelaki pandai yang buat bodoh ni. Kadang-kadang kita tak tahu apa reason dia. But I'm giving you the instances lah. Yang kemungkinan berlaku. Okay, nombor dua, dia perlukan ruang nak bernafas. Dia gimas. Especially kalau kau macam baru-baru relationship, you baru-baru, you start having sex, blah blah blah, you get to know each other, nyanyi. Lepas tu kau dah pergi sana, pergi sini, pergi holiday, semua tiba-tiba dia buat bodoh. Mungkin dia perlukan space, dia perlukan ruang, dia nak bernafas juga. Kan, dia nak bernafas. Some people, kadang-kadang dia fikir, eh aku rasa macam hari ni aku malas lah nak keluar. I do feel like that sometimes. I don't feel like I want to go out on dates or whatever. I just need some time to just chill by myself. I do. Okay, nombor tiga, mungkin ini adalah, nombor tiga ni adalah sangat rare. I cakap dengan you, sangat rare. Mungkin dia nak you kejar dia. Ada lelaki yang macam ni, tapi I cakap dengan you, percentage is very very low. Sebab kebanyakan lelaki tak tahu strategi yang I cerita kat you ni. Dia tak tahu. So very rare. Okay, nombor 4, this is the last one. Dia bengang dengan kau. Bila dia bengang dengan kau, dia pissed off. Maknanya dia bengang dengan kau, dia menyampah. Adalah tu yang kau buat dia marah. Faham tak? And that's the reason. Tiba-tiba dia buat bodoh. Okay, so katakan nombor 4 ni, nombor 4 ni katakan dia memang dia pissed off, dia bengang gila. Adalah something kau bergaduh, tiba-tiba benda tu macam sentuh dia punya insecurity. I allow you try and text him. This is the beginning. Mula-mula tiba-tiba dia buat bodoh tu kan. Katakan first day tu tiba-tiba dia tak langsung, tak message, tak call, tak apa, tak ada berita, tak ada apa. I allow you text him something like this. Tanya dia, you marah kat I ke? Enough. Satu sahaja. Sebab kita tak tahu apa yang ada dalam kepala otak dia. You faham tak? So kalau kata you memang ada buat something yang sebelum
kau dia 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 buat bodoh tu sebelum tu kau tahu memang ada something yang kau dah buat. You already did. Mama. So, I allow you to text him. Text him. Tanya dia, you marah ke I ke? Okay. Dah, diam. Dah, cukup. Tak payah nak lebih-lebih. Sorry, aku punya mikrofon ni jatuh pula lah. Eh, sorry. Okay. So, okay. Itu adalah kalau you memang tahu. Dia bengar dengan you. Tahu dah. Okay. Fine. Now, in general, kalau dia buat bodoh kat you, I nak bagi tahu you something. Number one, selalunya lelaki kalau dia buat bodoh, selalunya kita automatic apa? Selalu perempuan buat apa? You, you girl, selalunya apa? Number one, kau kejar dia. Bila dia dah buat bodoh, kau dah macam, kau dah melabar. Text dia, call dia apa semua. Eh, kenapa dia tak jawab? You start being that needy woman. Ha? Selalunya, ini automatic tau, automatic. Okay, nombor dua, kadang-kadang you cuba nak ubah dia. Eh, I memang macam tu lah, biarlah dia, biar dia kena adjust dengan aku ni, ni, ni. Ini adalah dua tipikal benda yang selalunya manusia akan buat kalau orang buat bodoh dekat dia. Ya, yeah? Okay, I cakap dengan you, you jangan jadi this typical manusia. Kau jangan tiba-tiba dia ignore kau, kau menggelabah, kau emotional, kau pergi text dia apa semua, kau kejar dia semua. Jangan, jangan. I'm telling you, kalau dia buat bodoh dekat kau, kau buat bodoh dua kali ganda dekat dia. And see what happens. Faham? Faham tak? Buat bodoh dua kali ganda lagi. Dia tak text, kau pun tak text. Kau diam je. Lepas tu bila dia katakan dia buat bodoh kat kau dah seminggu, katakan minggu, dah masuk minggu dua, dia pun pelik. Kenapa kau tak message? Tak apa kan? Hi, how are you? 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 I nak cakap you bila kau dapat dia message tu, ramai perempuan yang melenting. Ui, tengok tu, akhirnya dia berinduk. You control your emosi, ya? Control emosi kau. You do not reply his text until the next day. Dia text kau hari Senin contoh. Kau reply hari Selasa. You have to back off. Orang kalau dah ini kalau lelaki dah buat bodoh, dia dah ada tanda-tanda tau. Dia dah bosan sebenarnya. Dia dah bosan. Faham tak? Sebab kalau dia, kalau dia suka, kalau dia betul-betul sayang, dia takkan. Paling bodoh pun kalau dia buat bodoh pun sejam dua je. Dia lepak dengan kawan-kawan, balik dia dah okey. Ini kalau buat bodoh sampai seminggu, kau nak kata apa? Faham tak? Most likely ya, dia tak nak dengan kau. Sebab tak cakap dengan you, you jangan jadi apa, the 90% of girls. 90% of girls will automatically bila lelaki buat bodoh, dia kejar. Dia kejar, dia telefon ni, ni. Lepas tu dia apa, dia ambil apa telefon adik dia, telefon kok mana dah tahu, kok blok aku ke apa. Babe, you do not be those girls. Just chill. Relax, you kena mature. Ingatlah, kita sebagai perempuan, you tengok video I, you tengok I punya strategi, I ajar you macam mana nak buat. You by now, you should be emotionally stable already. Kau orang buat apa kat kau, kau relax je, kau berhati, dia tunggu, tunggu masa untuk apa? Untuk react. You faham tak apa cakap? Okay, so, just ignore him. Dia ignore kau, kau ignore dia dua kali ganda lagi. Until he like, what the fuck is happening? I think she found someone else. Good. Kalau dia rasa macam dia ignore kau, lepas tu kau ignore dia dua kali ganda, lepas tu dia rasa macam kau ni dah jumpa jantan lain, bagus. That is what you want the guy to think. You faham tak? Huh? Take care everybody. Bye.